Pandai Aceh bergaya. Ya. Kalau korang nak tahu baju-baju dia semua Andi yang belikan. Andi yang super shopping. Belikan dia baju. Kita tak ada pun. Dia kesayangan Andi Arshil. Segala kalau datang aja dia selalu shopping kan untuk Acu. So Andi yang apa yang bentukkan image dia, yang suruh dia pakai coat apa semua, beli kasut Zara dekat dia. Kau rasa jangan cakap eh, bagi tahu ni. Ya, senang nak jumpa. Baru sahaja pulang daripada Jakarta, Puteri Sarah terus terbang ke Johor bagi menghadiri event di sana. Rata-rata peminat kagum melihat Puteri Sarah yang sangat lincah dan aktif bergerak ke mana sahaja tanpa mengirakan penat. Puteri Sarah bergurau kepada peminatnya bahawa beliau adalah superwoman yang membolehkan dirinya untuk terbang ke mana sahaja yang dikehendakinya. Okey, korang tengok eh, Sarah nak buat perbandingan, okey? Ya, kena minum air kelapa. Tengok eh, Sarah nak buat perbandingan eh. Perbandingan yang ini dua-dua ni cotton. Okay, dua-dua ni cotton. Tapi korang tengok eh, kain arashi dia shining. Dia shining, yang ini tak. Lepas tu kalau kita nak tengok bagus ke tak kain ni, tengok eh, bila kita tarik. Nampak tak? Bila kita tarik, dia boleh nampak. Dia boleh nampak. Dia punya kain dia. Tapi kalau arashi, okey, dia memang padu dia punya jahitan. Please. Dah pakai cleansing balm memang best. Okey, orang-orang JB, orang-orang Singapore, mana yang suruh kita datang bawa plain arashi lah, bawa Lumiere lah. Kita dah datang dah, mana korang? Tak ada suara pula. Kenapa pula tak dengar? Peliknya. Okey, dah okey. Ada suara, okey. Yang ini Camellia, okey. Yang ni Camellia. Yang ni Sarah pakai baju. Sarah pakai baju ni pun okey je pakai Camellia. Okey. Yang ni Camellia. Korang, mana korang? Orang-orang JB semua hari tu suruh datang. Lepas tu kita dah datang, korang datang ke Absolute Fest ni, korang lalu je buat-buat macam tak nampak kita orang punya booth. Lepas tu lag. Keluar balik. Lepas tu kan bila kita dah tunjuk Lumiere apa semua, lalu sahaja. Tak ni pun. Kata suruh bawa Lumiere. Kata suruh bawa Ultra Rich. Kita bawa Ultra Rich tau. Kita bawa Ultra Rich. Kita bawa toner. Kita bawa cleansing balm. Kita bawa plain arashi. Ha. Tapi korang lalu je. Ada yang buat-buat tak nampak kita lagi tau. Tak baik macam tu. Korang yang suruh datang. Tapi kalau korang bila dekat TikTok korang beli, korang tekan beg kuning. Korang suruh datang, kita orang datang dah. String tadi warna grey ke? Ya, betul-betul. String tadi warna grey. Yang ni warna grey. Ya, yeah. Yang Sarah pakai ni silver stitch kan Acu kan? Yang Sarah pakai ni silver stitch. Navy tak ada, sorry. Yang ada black. Okay, vegan baby ada ya dekat beg kuning eh. Vegan baby tinggal sikit saja, 6 sahaja ada lagi. 6 sahaja ada lagi vegan baby. Yang ni color string. Yang ni color string. Kita ada cleansing balm.
Tengoklah Lungir. Ada tengok live tak? Ada tengok live tak? Ha. Tak, dia kata Sophie dia nak pijam tengok Kak Sarah. Ha? Kena belilah ha ni, dancing bag. Dia nak tengok, dia tadi dua kali. Tengok ni. Tengok apa skincare kita. Nana tepi Nana tengok skincare. Okay, beli satu set. Okay, kita ada cleansing balm ya. Cleansing balm kita dah dihantar ke office 6,000 pieces. 6,000 pieces tu dah last. Jangan menyesal nanti kalau tak beli, okey? Sarah pakai Cameo Rose. Okey, yang ini string Cameo. Ni Cameo Rose kan? Oh, bukan. Okey, tudung Arashi ni dia lembut ya. Dia lembut, senang bentuk. Senang bentuk. And dia premium ultra foil dan payment vegan baby, thank you so much. Okay, yang ini Cameo Rose. Puteri Sarah telah mempromosikan tudung bawal Arashi Plain yang ditunggu-tunggu oleh pelanggan setianya. Arashi Plain merupakan koleksi tudung Puteri Sarah yang dikeluarkan khas untuk raya sahaja dan merupakan edisi terhad. Ah, yang ini Cameo Rose. Tengah hari tadi ada datang beli tudung dengan dia. Saya tak sempat jumpa PSL sebab mengambang dengan anak Natasha je. Ha, nanti tag tau, tag Sarah repost, okey? Nak tengok macaron, macaron please. Dan payment vegan baby, thank you so much. Okey, yang ini macaron ni, ni macaron. Cameo Rose yang ni kan? Cameo Rose ni macam pin belacan, betul. Cameo Rose yang ni macaron. Macaron tu coklat, betul. Korang, kita orang bawa body oil semua tau. Mana korang yang kata suruh datang bawa body oil, bawa ultra rich. Kita bawa ultra rich dekat sini tau. DNA Salmon, kita bawa toner, kita bawa cleansing balm. Mana orang-orang Johor tu? Mana? Datang sini. Yang suruh bawa plane mana? Hujan siram tak ada ke dekat beg kuning? Thank you Kakak Tata. Thank you Kak Tata. Grab plane Arash ni teman-teman sebelah habis. Betul, Sarah pakai kat senang bentuk. Lepas tu kan nampak tak dia shiny. Nampak tak dia shiny. Sarah kat PWTC bawa body oil 500ml akan nak beli Deep Emotion. Alamak, Deep Emotion tak ada. Saya jauh tak boleh datang. Nun di bawah bumi Sabah. Tadi pagi kita dah beli 4 tudung. Thank you Kak Zita Zanita. Nanti tag Sarah, okay? Kak Zita Zanita. Nak tengok burnish gold. Okay, sekejap. DNA Salmon tak ada dalam beg kuning. Tak ada, kita tak letak pun. Sekejap, kita letak 3 serum. Sekejap ya. Okay, ni ada DNA Salmon. Lepas tu ada toner. Ha. Okay, ada DNA Salmon dengan toner dengan ni ya. Dengan cleansing balm. Cepat cantik sebelum raya. Cantik sebelum raya. Okay, vegan baby tinggal lagi 3 ya. Vegan baby tinggal lagi 3. Bidang nampak macam satin material. Ya, sebab dia shiny. Walaupun dia cotton, tapi dia shiny. So, nampak macam satin tau. Tengok, nampak macam satin. Puteri Sarah tidak lekang dengan senyuman melayani tetamu-tetamu yang hadir ke booth mereka. Sarah dan tim turut kelihatan sibuk melayani tetamu yang datang, terutama Puteri Sarah yang dilihat kerap kali bangun bagi melayani tetamu yang ingin bergambar dengannya. Bidang 50. Burnish gold tu. Okey, yang ini burnish gold. Bawah. Okey korang, yang ini macaron, yang ini burnish gold, okey? Yang ini burnish gold, yang ini macaron, okey?
Burnish Gold, yang ni macaroon. Ah, cepat korang. Korang kan, walaupun korang Sarah saja yang boleh masak, yang boleh masuk banyak kali baju. Boleh anything, tengok eh. Macam sekarang ni Sarah pakai baju ni. Okay, siap. Thank you so much. Okay, walaupun yang ni dia ultra cotton, okay, ultra premium cotton voile, tapi dia punya, dia punya kain ni shining macam satin matte tau. Ah, itu bezanya. Kalau korang tengok ni cotton, tapi yang ni memang nampak betul-betul cotton, kan? Yang ni nampak betul-betul cotton, dia tak shining pun. Banding dengan Arashi, dia cotton voile tapi dia shining. Boleh nampak tak perbezaan dia? Ha. Yang ini cotton, yang ini Arashi, tapi Arashi punya nampak shining. Ha. Ya, nampak kan? Ha. Senang. Bentuk ini bidang 50. Hai. Thank you. So korang boleh tengok perbandingan. Tiga kesimpulan. Thank you so much. Sedap. Kalau tengok, okay, yang ini cotton tau. Ini cotton, cotton biasa. Yang ini cotton yang kita pakai ni, dia shining, dia nampak macam satin matte. Memang kain sedap. Yang macam yang ni keras. Ah, dia tak ada corak sebab kita jual. Ada corak-corak kat bawah. Haa, corak kat bawah. Ha? Sama-sama. Yang ini Masjid Nabawi dan dia ada gambar Kaabah. Ah tu. Sama. Sama harga juga. Haa. Yang ni cantik. Ah macam ni. Tapi yang ni lagi better. Yang ni keras, yang ni lembut. Senang bentuk. Nak, yang ni satu. Tu ada kat, ada kat bawah. Okey, apa soalan tadi? Sorry, apa soalan tadi? Saya pakai color silver sage. Silver sage. Silver sage. Pandai Acu bergaya. Ya. Yeah. Kalau korang nak tahu baju-baju dia semua, Andi yang belikan. Andi yang super shopping. Belikan dia baju. Kita tak ada pun. Vegan baby. Sekejap. Sarah tengok. Vegan baby. Sekejap eh. Dia kesayangan Andi Arshil. Segala kalau datang KL saja dia selalu shopping kan untuk Acu. So Andi yang apa yang bentukkan image dia, yang suruh dia pakai coat apa semua, beli kasut Zara dekat dia. Kau rasa jangan cakap eh, bagi tahu ni. Sekejap eh, kita tengok dekat Lumiere. Arashi, eh Arashi pula. Vegan baby tinggal berapa? Sekejap ya. Tasha, Tasha boleh buka Lumiere tak? TikTok seller. Vegan baby tinggal berapa? Kalau tidak akan nak masukkan dekat sini. Ultrarish tak ada kat dalam beg kulit. Ultrarish lah. Ada empat kat sana. Kosongkan kat sana sekejap. Okay, saya masukkan dekat sini empat ya. Empat lagi vegan baby. Okay, empat. Ada empat je lagi. Okay, ada empat lagi vegan baby. Empat lagi vegan baby. Dah kosongkan eh? Okey, sebab kat sini dah habis tau. Arashi, be ready. Saya akan masukkan lagi empat eh. Habis kat sana. Okey. Ya, yeah, rezeki Acu. Betul. Dia disayangi. Shopping untuk dia. Hmm.
Okay. Okay, ada vegan baby. Sarah pakai tudung color silver sage. Dia senang bentuk. Acu, aku cakap. Acu, aku cakap ni bapak. Bapak saya shopping untuk kau. Apa? Aku cakap engkau disayangi bapak. Apa? Aku cakap engkau disayangi bapak. Bapak saya shopping untuk kau. Aku tak ada pun. Hai saya. Kejap tau. Habis. Wow. Oh ya. Yeah. Daripada Singapura kena beli. Kena beli banyak-banyak. Belilah kita punya plain Arashid. Oh, okay. Faham, faham. Thank you so much. Thank you so much. Terima kasih. Selamat puasa. Selamat Hari Raya. Okay, korang. Vegan baby Sarah dah masukkan ya dekat dalam ni. Ramai pula yang cari vegan baby. Okay, vegan baby tinggal lagi 5. Singgah dekat TikTok ni. Yuja serum tak ada ke? Eh, Yuja serum banyak tak dekat sana? Banyak kan? Banyak. Hah? Yuja serum tak banyak? Tak banyak. Apa tadi? 120. Sumpahlah. Tak banyak tu berapa? 100 ada? Oh, 100 tak. Kita sempat sampai. Dekat sini korang bawa berapa? Sampai. Yang ni kita bawa 50. Oh. 50 je? Ya. Bukan 100? Tak, yang ni kita ambil yang dalam tong. Ah, faham. Nak Yuja serum, nak Yuja serum. Oh, okey boleh. Kita ambil daripada sini je lah, akak bawa balik. Boleh? Maknanya kita diskaun lah kat sini, tak ada kotak. Ada berapa kat sini? Nanti akak bawa balik. Ah, sebab naik kereta senang. Okey, berapa kat sini? Habiskan. Tapi kita bagi diskaun sebab tak ada kotak. Sarah, tadi kita datang nak jumpa Acu tapi tak ada dua-dua. Sarah datang lambat sikit. Ada orang tu dia tak puas hati. Sekejap eh. Hello. Hello. Okay. Okay, Sarah masukkan Yuja serum tapi tak ada kotak. Saya nak minta tolong awak. Saya nak minta tolong awak. Tolong kira semua Yuja yang ada. Saya nak masukkan dekat sini. Kita hapuskan Yuja serum dekat sini. Kita hapuskan Yuja serum dekat sini. Ah, berapa banyak? Tak, ya Allah, betul. 38 ni datang. Maka tak ada dah. Okey, yang ni dia expired 2026 tau. Dia expired 2026. Tapi dia tak ada kotak. Okey, sekejap. So, kita bagi discounted price. Boleh. Nak ada dua eh? Yeah. Sekejap, ya. Sarah tengok plan. Plan? Okay. Tengok plan Camelia kejap. Apa dia? Oh. Harga sebenar RM150. Thank you so much. Boleh, boleh, boleh. Acu, dah habis kereta? Ada lagi dekat dalam kereta tau.
Wow. Kalau tak ada kotak tak licin ke tak? Tasha, kalau tak ada kotak, kita rap. Kita rap bagi tak licin kan? Apa dia? Ada kotak lebih. Ada kotak lebih. Tapi dia ni, tapi dia licin sikit, so kita bagi diskaun juga. Sekejap ya. Saya sekejap, saya tengah tunggu ni. Tengah tunggu acu kira sekejap ada berapa. Toner tu jika ada masalah jerawat yang teruk dan berminyak, bagus sangat anak saya guna. Betul. Toner tu untuk orang yang ada jerawat banyak. Dekat 95. Okey, baik. Kita boleh masukkan Yuja sekarang ni. Bersedia guys. Ada 95 sahaja. Ah betul, kita habiskan Yuja kat sini sebab kita banyak permintaan. Eh, yang ni, yang ni DNA salmon. Sabar. Okay, dia ada silver sage ni. Kalau dia silver sage. Yang Sarah pakai kepala Sarah ni silver sage, okay? Apa dia? Pakai Ultra Dish, okay? Pakai Ultra Dish. Sebelum ni akak pakai apa? Okay, cepat. Okay, akak pakai apa? Janganlah masalah. Mula-mula tu pakai seminggu sekali. Okay. Lepas tu baru seminggu dua kali. Okay. So, sekarang dah maintain seminggu tiga kali. Kadang-kadang dah berani hari-hari. Okay. So, sekarang ni akak punya skin bagus kan? Alhamdulillah. Testimoni eh. Testimoni. Testimoni daripada akak ni. Saya memang suka DNA salmon. DNA salmon bagus kan? Sebab saya ni jerawat tu kan macam lubang. Lubang. So okay. DNA ada membantu. DNA membantu? Ya, yang lubang-lubang tu dah kurang. Testimoni sebenar daripada akak ni. Thank you so much. Sarah je pin dekat yang masuk umrah tau. Syari Pemariam tau. Okay. Lepas tu orang kat dalam ni semua macam kenal akak. Cakap tu Kak Syarifah ke? Kak Syarifah ke? Yo. Tadi. Thank you so much. Okay, thank you. Nak kamu kan? Nak mengacu pula. Okay, siapa lagi anda pakai? Dah pernah pakai tak? Okay, kena try. Saya cakap tak pakai PC bar dengan aturan itu. Akak pun ke cerata dan semua tu kan? Ya, dua kali guna. Okey, saya bagi sekejap. Sabar. Thank you. Jumpa lagi. Warga Singapura, cepat datang cepat. Mana warga Singapura, warga Johor. Kita ada banyak tudung dekat sini. Lepas tu kita ada skincare, ada Lumiere. Kita dekat Persada JB. Okey, Sarah pakai color silver sage. Okey, sekarang kita masukkan Yuja. Jap. Okey, Yuja kita ada kotak tapi dia leaking sikit je. Okey. So ni okey, cepat korang. Yuja tinggal ini sahaja. Sarah pinkan Yuja sekarang. Cepat korang. Yuja habis ya. Yuja ini tinggal 94 pieces sahaja. Jangan lupa like dan subscribe untuk dapatkan lebih info-info menarik dari Coffee Panas.